What up guys, welcome back to our channel. Like this video and subscribe if you're new. And yeah, enjoy the video. Hier, saya itu toh yang make bari. What do you? Ini sih tak play PUBG ja. Hila dah spill ya PUBG boy. Iban first love on PUBG. Tapi lah salah kelir. Ya gak apa kelir mai. Oh, that's not good. Moments later. Ikon itu aman, itu aman. Lekam apa sih aman tu? Hei, apa kau fikir? Steph, Steph. Ya. Aiy, buat sama sah. Ya, bari baka. Sama sah baka. Steph, apa kau fikir? Ikira wifi. Benar benar nak buat chicken dinner. Aiy, ni kira wifi boleh wanya breakfast lah. An PUBG. Hilir dah skill ya PUBG. Ya leria lesser seller. Isuma ni harus tegar wifi man. Ni buat nak buat chicken dinner tu. Nak ombi milah ser. Yes itu. Boy. Minit pang, awak chicken dinner, saya mandu dan. Sami mandu, yang si sami mandu, yang si. Grant.